Sebab ada yang kata Siapa yang beribadat kerana nakkan syurga Ada, ada yang sebut Siapa yang beribadat nakkan syurga syirik Dia timbul satu persoalan, kita buat sesuatu amalan kerana nakkan pahala ataupun nakkan ganjaran yang dijanjikan dalam hadis umbamanya. Adakah itu menafikan ikhlas? Tak. Selagi mana dia disebut dalam hadis sebagai ganjaran, maka selagi itu kita boleh untuk mendapatkannya. So itu tak menafikan ikhlas. Kerana nak mendapatkan ganjaran di sisi Allah, Allah juga yang bagi. Contohnya kita nak kan nabi dalam hadis Nabi sebut uh, sesiapa di antara kamu yang inginkan yiftaḥ yiftaḥ lahu rizquhu wa yunsa lahu fi athari falyasir rahmahu atau sesiapa yang na di diluaskan rezekinya dan dipanjangkan umurnya Maka hubungkanlah hubungan silaturahim Berbaiklah dengan kerabat-kerabat So dia buat tu kerana nak murah rezeki Dia buat tu kerana nak panjang umur Itu tak menafikan ikhlas Kerana ia dianjurkan oleh Nabi Itu tak menafikan Kerana kita mengharapkan balasan daripada Allah Boleh tak? Nah? Kita nak balasan daripada Allah Okay. Baik. Sebab ada yang kata Siapa yang beribadat kerana nakkan syurga Ada, ada yang sebut Siapa yang beribadat nakkan syurga syirik Tak, kurang tepat Tak betul <gurang tid> lah, bukan kurang tepat pun Tak betul Kerana Nabi pun suruh kita minta syurga Firdaus Fas'alu Firdaus al-A'la Minta syurga yang paling tinggi Iaitu syurga Firdaus Okay Boleh yang menafikan ikhlas ni, bila kita mengharapkan habuan dunia tak disebut dalam hadis, kita buat sesuatu kerana riak umpamanya. Haa, menafikan ikhlas lah. Cuma riak ni, ulama' bahas juga. Haa, nasib baik ha, tuan tanya kan. Macam ni. Ulama' bahas, bab riak ni, bagi orang yang melakukan sesuatu ibadat, memang kerana riak. Haa, yang ni akan dimurkai oleh Allah. Dia bangkit-bangkit solat tu memang nak tunjuk ke orang aku orang soleh. Tunjuk ke orang bukan kerana Allah, tunjuk ke orang. Ah yang ni memang tidak memberikan manfaat pada dia. Dan di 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 dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla, memberikan dosa lah. Tapi kalau dia bangkit untuk solat, pada permulaannya memang ikhlas. Dia bangkit solat memang dia nak solat kerana Allah. Kemudian masuk riak. Dah sampai rakaat kedua solat zuhur. Tiba-tiba riak. Pasal? Pasal ada perempuan lalu. Ah, ha, aku tengah solat bagus juga dia Biar tengok sikit aku ni orang alim. Pemanya. Nama? Yang ni kalau dia berjaya buang, mula-mula masuk riak. Lepas tu dia buang. Dia Usah buang. Astaghfirullahaladzim. Aku telah riak. Masuk dalam jiwa. Dia, dia ditolak. Dibuang Dia struggle untuk buang. Maka pada ketika itu, ibadatnya tak jadi masalah. Berdasarkan hadis, Inna Allah tajawazali ummati ma haddasat biha, ma haddasat bihi anfusaha, ma lam yatakallamu, au ya'malu biha. Allah mengampunkan umat aku Apabila jiwa mereka berkata-kata Selagi mana mereka tak ucap Dan selagi mana mereka tak Amalkan apa yang terbuku dalam jiwa tu Maksudnya dia buang Dia buang ha? Tapi kalau masuk tengah-tengah Dan dia tak buang Dia suka ha? dia, dia suka tetap membatalkan. Masuk tengah-tengah, tapi dia suka. Dia kata, tak apalah, masuk tengah-tengah. Bagus juga ni, kan? Bo nampak kualim sikit. Sebahagian ulama' mengatakan, ya. Dia me menggugurkan amalan. So, bahaya tu. So, kita kena, kita kena hati-hati. Okay? Hmm? Kalau lepas Sekejap ingat balik <laughs> Kalau riak datang selepas Wallahu alam Sekadar yang saya ingat Saya tahu apa ingat Tidak memberikan apa-apa kesan Pada ibadat yang kita buat tu Cuma dia jadi masalah Pada apa yang kita cerita tu lah Maksudnya kita cerita tu Riak itu je lah Ibadat tadi telah Sah dan memberikan pahala Ya yeah. Tak ada kaitan sangat Yang hadis tu bila Nabi kata Yaqta'u salah Al-kal Wal-himar Wal-mar'ah Salat menjadi terputus Disebabkan anjing lalu Disebabkan himar lalu Disebabkan orang perempuan lalu Yang ni Ulama' berbeza pendapat tentang maksud solat jadi terputus. Apa maksud solat jadi terputus? Ada yang menganggap hadis ini telah dimansuhkan kerana ada hadis daripada Ibnu Abbas ha, dia salat, uh, Nabi salat dia naik himar lalu depan makmum lalu depan orang yang salat dan tidak batal salat ada yang kata mansuh ada yang kata dia pegang literal batal lah cuma anjing tu dia kata anjing hitam ni sebahagian ulama mazhab hambali. anjing hitam lalu perempuan lalu himar lalu <coughs> batal solat ada yang kata tak ni mazhab syafi'i dia kata tak pasal apa tak dia kata yang putus tu yang kata putus solat tu adalah putus pahala penuh sebab apa putus pahala penuh sebab tiga-tiga ni menghilangkan khusyuk kerana hadis dalam bab ni berbeza-beza. Sebab Aisyah kata, Nabi pernah salat dan aku baring depan dia. Aku baring depan dia. Sehingga bila dia nak salat, dia sentuh kaki aku. Dia ramah kaki aku. Sehingga aku tarik. Ha, Lepas tu dia sujud. Lepas tu bila dia bangun, aku lunjur balik kaki. Bila nak sujud balik, dia ramah kaki aku. Aku pun tarik kaki. Lepas tu Aisyah kata, Uh, aku ada urusan lain Aku keluar daripada celah kangkang Nabi Nabi tengah berdiri ya? Menunjukkan uh, Tak batal lah Sebab Aisyah baring depannya Orang yang kata batal Dia kata itu baring Ni lalu Kan lain Nampak <SRing> ha, ha, ha. macam mana cara ulama' bahas uh, Tapi sebenarnya Wallahu'alam pendapat yang rajah dia menghilangkan khusyuk dan eh, menghilangkan pahala. Kenapa hilangkan pahala? Kerana uh, bila anjing lalu, biasanya orang akan takut. Takut kena gigit, kena ganggu. Bila lalunya himar, kita akan terganggu dengan suara himar. Yang bising, yang bau, bau bunyi tak sedap. Dan biasa perempuan lalu, kita akan terganggu juga. Ha? Tak tengok dah tempat sujud. Ha? Tengok dia. Dandan yeah. -dan solat pakai sanglas kan, cari sanglas. Pakai. Okay. Supaya kita tengok dia tak nampak matahari tu. <laughs> kan. Hadis ni menjadi hadis tu golongan-golongan orientalis dan golongan uh, liberal dok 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 do, hentamlah sebab dia kata hadis ni menyamaratakan perempuan dengan anjing dan himar. Tapi sebenarnya tak lah kan Memang menyamakan Tapi bukan menyamakan daripada segenap sudut Dia ada persamaan Tapi bukan daripada segenap sudut Satu je persamaannya menghilangkan khusyuk tapi bukanlah menyamakan secara keseluruhan. Macam Nabi sebut dalam hadis lah, Nabi kata, Ahyanan yaktini misla sal salatil jaras. Kadang-kadang wahyu ni datang Dia bunyi macam bunyi loceng hmm. Macam mana Nabi boleh menyamakan Wahyu yang mulia dengan bunyi loceng Sedangkan loceng ni satu benda yang dibenci oleh syarak Berdasarkan riwayat yang lain Abu Daud Nabi SAW bersabda La tashabul malaika Rifqatan fiha jaras awkal Akuh Malaikat tidak akan mengiringi satu kumpulan yang bawa loceng dan bawa bawa anjing, kecuali anjing untuk memburu lah kan? Ha, kenapa? Bukan kerana dia nak sama tarafkan loceng dengan dengan wahyu, tapi nak menyamakan daripada satu sudut iaitu bunyi deringan. Bunyi deringan tu yang lebih kurang sama. Kan? Contohlah, dalam negara kita ni katalah ada seorang penyanyi tu, suara sedap, muka handsome. Nyanyi orang suka kat dia. Orang suka kat dia. Kan? Lepas tu ada satu orang, dia pun nyanyi. Ish, ish, kau punya suara sama macam penyanyi tu. Lepas tu dia pun perasan. Aku mention macam tu Dia kata tak Muka kau muka pecah Suara je sama <laughs> Jadi dia kata suara sama Bukan semua sama Suara je lah Kau jangan perasan lebih Boleh faham? Macam tu lah lebih kuat